Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula kita di channel YouTube Turbo.com. Okey, so pada kali ni Abang Turbo ada satu Toyota Caldina. Okey, so sebelum ni owner ni kata kereta ni adalah Caldina NA. So dia dah tukar GT4 punya. Okey, so dia dah tukar bonet, dia tukar engine, okey. Lepas tu exhaust kali semualah dia buat. Ada meter. So dia kata nak fine tuning. Sebab apa? Dia nak check lah. Sebab engine ni kan je half cut. Jadi dia nak check sama ada minyak tu okey ke tak. Lepas tu dia nak fine tuning. So Abang Turbo cadangkan dia untuk masuk KKT compact. Okay. So kita nak tengok engine dalam ni ya. Okay. So sebelum kita buka bonet. Okay. Yang mana lagi belum lagi subscribe channel YouTube Turbo.com. Boleh subscribe channel YouTube Turbo.com. Dan kita buka bonet, tengok barang dalam enjin eh. Okey. So kita ada Sergeant Misai. Sergeant Misai tolong buka bonet. Kereta ni cantik eh. Boleh kata cantik eh. Dia dah cat baru. Lepas tu dia punya cantik lah. Kita tengok. Okey. Dalam dia standard. Okey. Dalam dia standard. Semua lagi standard. Tak ada ubah apa semua. Intercooler pun dia pakai standard. So yang color-color ni dia cat sebelum dia menaikkan enjin, dia cat. Okay. Okay, semua lagi standard. Airbox pun standard. Blow off pun standard. Cuma ada blow off dia. Okay. Okay. So sebelum apa ni? Okay, so kita masuk KKT compact. So kita tengok sebelum kita tuning berapa. Selepas kita fine tuning berapa horsepower. Dengan okey, kita cuma apa ni boost standard eh, boost standard dia. So kita tak cat minyak, tengok berapa horsepower yang akan naik eh. Okey. Jom. Okey, so kita start dulu. Okey. So kita start dulu. Tengok eh dia punya interior dia memang clean lah, memang clean. Okey. So dia ada Defi, ada empat beradik Defi, dia ada empat beradik Defi. So ni lah, okay. Isu yang kecil eh. Kecil je. Compact 32 eh. Compact sebab tu nama dia compact. Okay. Okay, so untuk pengetahuan kepada semua, okay. So compact ni adalah piggyback. Okay, piggyback. Tapi dia punya sistem ni dekat fuel dia boleh buat stand alone. Okay. Tapi Abang Turbo lebih suka piggyback lah sebab dia lagi senang nak tune. Okay. So kita touch up daripada yang isu asal je. Okay. So kita test dulu horsepower dia. Berapa horsepower. Kita bukannya tuning, kita sampling untuk apa ni. Tanpa tuning eh. Tanpa tuning. Tadi Abang Turbo pakai bypass socket. Okay, bypass socket. Jadi tak pakai ECU. Horsepower dia 205 eh. 205. So kita tune lah. Kita tune tengok berapa horsepower. Okay. So kita touch up api dengan minyak sekali. Thank you.
letak air, sebab bila dia panas tadi daripada 216 horsepower dia jatuh kepada 190 horsepower. Jadi bila panas je, air temperature masuk dalam enjin memang panas. Okey. So bila kita tengok betul ke tak betul Yang ni tadi dah dapat 216. Kalau kita sejukkan dia, rasa 220 only tak lari Boleh dapat kan? Kalau kita pegang ni pun panas Okey, so kita tadi lepas kita curah air tu, okey. Kita tuang air, kita curah air, maknanya dapat 210, okey. Ha, so tadi bila panas tadi ni pun lagi panas lagi ni, okey. Ha, kita cuma suamkan intercooler dengan air je, okey. So kita dah siap tuning. Minyak pun kira dah cantik sebelah lebih, sebelah 5, sebelah 8, okey. So kita burn to the ECU lah. Okay. Okay, kita save data. Okay, dah tu dah okay lah. Okay. So kita tengok macam mana horsepower dia. Okay, so tadi apa yang berlaku tadi? Tadi kereta ni datang, dia terbalik tau. Jadi yang ni tadi, abang tu berlupa nak tunjuk. Yang ni dia masuk ikut depan. Okay. So yang keluar ni dia untuk keluar. Jadi cerita dia terbalik lah. Okay, so masa terbalik tu, okay, so dekat sini ada tiga perbezaan. Okay, so yang color biru ni, okay, 153 horsepower ni adalah masa ECU standard. Dan datangnya blow off terbalik blow off yang abang tebut tadi tu, tunjuk tadi tu terbalik. Okay, jadi boost dia tak konsisten dan ada bocor dekat piping. So dapat horsepower 153 horsepower je. Okay. So lepas abang turbo dah pusing, dia punya blow off. Okay. Blow off. Lepas tu kita pusing blow off dengan ECU standard dapat 199 horsepower. Memang beza. Okay. So lepas pasang ECU, kita boost sama 0.7, 0.5 dapat 213 horsepower. Torque dia pun beza 278 Horsepower dia pun dekat dalam 14.3 horsepower. So ni adalah perbezaan bila kita pasang ECU dengan tak pasang ECU. Okay, blow off terbalik pun dia boleh effect dekat horsepower. Sebab apa? Dia piping dia, dia punya upper dead pressure dia memang beza. So dia ada bocor. Okay, so dari segi fuel ratio pun AFR, so kita boleh tengok power dia tak ada power sebab minyak dia to rich. Okay, kalau yang ni stosh cun lah ni sebelah lebih. Okay, tak sampai 12. Okay, so kalau kereta Caldina ke kereta apa yang nak pasang dekat abang tebu, nak pasang ECU piggyback ke stand alone ke, boleh booking. Okay, boleh booking, boleh WhatsApp 0103440144. Okay, dyno yang abang tebu pakai adalah dyno daripada jenama Dynocom, Dynocom USA. Dan ini adalah dia punya retarder dia. Panas panas. Okay, sebab dia jalan dia punya current. Okay, dia panas. Okay, so lokasi di Bandar Saujana Putra. Okay, so yang ni cost dia, yang ni abang tu ambil KKT Compact RM1,900. Okay, so mana-mana yang nak buat boleh booking dengan abang tebu. Okay, so yang dah tengok boleh komen, boleh share, boleh like sekali. Lepas tu jangan lupa subscribe sekali channel YouTube tebu.com dan juga tekan butang loceng. Okay, tu saja daripada abang tebu. Okay, assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada Afiq Tebu. Mantap Pak Bu. Mantap Pak Bu. Bawa balik kerja eh? Ha, bawa balik kerja. Toyota. Ha, ni Toyota ni. Ha, tapi Toyota bukan dia pasang. Bukan dia pasang. Okey.